Okey. Insulin adalah hormon yang dihasilkan oleh pankreas. Fungsinya adalah untuk membolehkan sel-sel lain untuk mengubah glukosa menjadi tenaga di seluruh badan kita. Tanpa insulin, sel-sel akan kehilangan tenaga dan mesti mencari sumber alternatif. Ini boleh mengakibatkan komplikasi yang mengancam nyawa. Insulin membantu mengangkatkan tahap gula darah kita daripada terlalu tinggi, iaitu hyperglycemia, atau lebih rendah iaitu hypoglycemia. Kita makan, pankreas kita mengeluarkan insulin untuk membantu tubuh kita membuat tenaga daripada glukosa. Ia juga membantu kita menyimpan tenaga. Insulin adalah bahagian penting dalam metabolisme. Diabetes ada dua jenis, iaitu diabetes 1 dan diabetes 2. Diabetes jenis 1, pankreas tidak lagi dapat menghasilkan insulin. Diabetes jenis 2, pankreas pada mulanya menghasilkan insulin, tetapi sel-sel badan kita tidak dapat memanfaatkan insulin. Insulin biasanya disuntik ke dalam perut, tetapi ia juga boleh disuntik ke dalam lengan, atas, paha dan punggung kita. Ya, tengok ni. Kenapa minum air dia? Nak minum. Air manis ni. Nak minum. Ayah ni. Sini duduk. Boleh tak? Selamat datang ke Farmasi Idaman. Ya Allah. Ada yang boleh bantu? Maaflah ayah saya ni macam ni. Tak tahulah. Dia penting tapi tak sedar dia ni. Tak tahulah. Maaf ya. Ni saya datang sini ni sebab saya nak tanya ayah saya ni kan dia pakai insulin sekarang ni. Tapi itulah saya tak tahu tentang insulin ni macam mana. Dia macam penggunaan dia apa semua. Jadi boleh terangkan saya lanjut tak? Okey, boleh saya terangkan sekejap Okey, terus saya penggunaan dia, pakcik buka penutup tudung ni. Lepas tu pakcik buat macam ni 10 kali. Beranya nak? 10 kali abah. Buat macam ni 10 kali. Lepas tu pakcik tengok bacaan ni bagi sama rata. Lepas tu pakcik masukkan jarum. Pakcik masukkan jarum macam ni. Bila dah sama rata ni, pakcik buat macam ketuk macam ni. Ketuk ketuk. Okey, betul. Bacaan dia 2 unit. Sini 2 unit. Nampak tak ayah? Nampak. Nampak. Lepas tu pakcik tekan kat sini macam ni. Ada isi tu. Okey. Dan dia pakcik cucuk Cucuk. sampai bacaan yang 2 tadi ni kembali kepada kosong. Lepas dah selesai, pakcik cabut balik jarum ni. Lepas tu pakcik tutup penutup ni. Okey, dah selesai. Itu je. Ya. Macam tu abang dah faham lah kan. Macam nak guna ke abang? Faham. Abang dah faham tapi kan saya tak tahu juga kalau macam abang saya ni dia boleh buat sendiri. Dia pergi seseorang dia buat sendiri dia terlebih dos. Macam mana? Okey, saya akan bagi rakan sekejap saya jelaskan. Okey baiklah. Ya? Apa tadi soalannya? Okey, saya tanya. Saya takut lah lagi saya pergi kerja ke ayah saya tiba-tiba ambil dos. Dia terlebih dos. Macam mana? Terlebih dulu untuk insulin Ya, untuk insulin tak kira. Kalau pakcik terlebih ambil insulin, glukosa dalam darah dia akan rendah, dia akan rendah lah dalam darah. So dia berbunyi hypoglycemia. Okey, so kalau pakcik berlebihan ambil insulin ni, cucuk terlebih kan? Ya. Kita akan jadi bergetar badan, jadi rasa lapar, cemas, and then muka jadi pucat. So kalau Kacak dia? Kacak Kacak. tu tak ada sebab makin pucat. So dah. kena make up sikit, dia tak blusher ke, diencu, okey. Macam saya cakap tadi, kalau berlaku yang macam tadi tu, pakcik kena rujuk ke hospital lah. So kalau pakcik tak rujuk pada Jangan main. Duduk. Ni masih pergi ni. So okay, saya faham. Maaflah Okey. tua ni macam kecil. Kalau pakcik tak rujuk pada hospital, mungkin sistem saraf akan terganggu dan mungkin akan menyebabkan pingsan lah. Tengok tu ayah. Jangan ambil berlebihan. Kalau tu boleh bawa maut dah? Kalau mau tu tak pasti tapi kemungkinan boleh lah sebab kan pingsan kan, so kalau makin teruk mungkin boleh jadilah. Jadi ayah ambil yang dos mana yang dia bagi tahu je ya. Jangan terlebih dos.
Menarik lah. Nanti ayah balik ayah guna Nanti ayah guna ayah cucuk situ Okay, selamat datang ke Farmasi Zaman. Boleh saya bantu? Maaf Rana, saya nak tanya ni pasal insulin yang doktor bagi. Ketukat tu baru. Aunty, bukannya aunty datang 2 minggu lepas dengan ayah aunty? Oh lah, nanti hari tu lah. Hampir silap orang kot. Kan dia serupa. Boleh saya tahu jenis insulin apa yang cik pakai? Pakcik pakai insulin yang 2 to 3 hours per day. Tapi kan lah ni doktor tukar yang 1 hours sekali pakai. Macam mana? Muda-muda pun dah ada glucose dalam badan dah. Malu awak cakap gitu. Okey lah, saya terangkan lah kat makcik dah. Okay, yang makcik ambil tu 1/3 jam tu kena macam cucuk. Okay, cucuk 15 minit. Dia akan bekerja dalam badan makcik 1 hingga 3 jam. Yang tu rapid acting insulin lah. Okay, kalau macam yang jenis pendek ataupun short acting insulin, dia 1 jam, 2 jam hingga 3 jam. Dia akan ambil masa nak bekerja dalam badan 30 minit. Kalau intermediate acting insulin macam perantaraan tu kronik lah. Yang tu dalam ambil masa dalam 4 hingga 5 jam. Dalam badan kita dalam 18 hingga 16. 16 hingga 18 lah. Macam tu. Tapi yang tu 2 kali sehari kena ambil. Oh Yoko, makcik baru tahu sebab doktor tak pernah buat explain kat makcik tu ni. Oh ya ke? Mungkin makcik suka makan benda manis kot. Aduh, ni macam tetap macam suka. Apa tu yang famous panggil ayak yang ada apa biji hitam ni apa tu? Oh, bubble milk. Saya pun tak minum benda tu. Oh, ya ke? Okey, tak apalah. Okey, macam tu makcik faham lah no. Okey, tak apalah. Terima kasih adik no sebab explain. Sama-sama. Okey, makcik balik dulu lah no. Ya, dah. Okey. Terima kasih ya. Okey. Aunty, Ashur kat sini. Asli lah tu. Asli. Okey, selamat datang ke Farmasi Zaman. Apa yang boleh saya bantu? Ni saya datang teman dia datang sini. Tu lah saya nak tanya lah. Saya pakai insulin. Okey. So boleh saya tahu apa kelebihan insulin? Kelebihan insulin ni. Okey, kelebihan insulin ni dia boleh dibawa ke mana-mana saja. Satu lagi dia punya ni dos boleh disesuaikan mengikut waktu lah. Satu lagi dia tak macam jarum. Kan jarum kan kalau nampak macam takut sikit. Maklumlah, abang kan dah buat tua sikit. So bila ada tua kan. So kalau nampak jarum tu mesti rasa macam takut sikit. Itu okey. Kalau untuk insulin pen ni dia macam okey lah berbanding dengan insulin yang menggunakan jarum. Sebab dekat Malaysia ni kan banyak orang yang takut jarum. Contoh macam abang. Abang takut jarum tak? Takut lah. Okey, takut. Agak menggerunkan. So saya suggest benda ni untuk abang. Lepas tu pen ni dia tak boleh simpan pakai peti ais yang sejuk kuku. Kalau simpan dalam poket boleh abang? Tak boleh. Kenapa tak boleh? Tak boleh lah. Kata Sebab bukan sejuk buku. sebab benda ni dia kena simpan selain dalam sejuk buku, dia kena simpan dalam suhu yang rendah. Suhu rendah. Tak boleh abang? Otak. Otak tak boleh abang. Kenapa tak boleh? Otak dia lembab bang. Lembab. Ya. Ya kalau tak simpan dalam otak, tak ingat nak cucuk betul? Ya, betul. Okay, so saya suggest benda ni untuk abang. Lagi? Okay, so kalau abang tak puas hati dengan benda ni, abang percaya saya boleh. Lagi tu abang saya nak tanya abang. Contoh lah, benda ni kan boleh bawa pergi mana-mana. Pasal simpan dalam poket, lupa nak tutup, tercucuk apa jadi apa? Jadi bengkak. So kalau abang nak ambil, abang jumpa saya, okay? Okey, boleh. Okey, saya Okay. Okey, terima deal kasih. nama. Okay, kau. Okey. Okay, ya, saya. Terima kasih. Assalamualaikum. Selamat datang. Nak tanyalah. Tanya je ya. Jangan begitu. Ada tak ubat untuk
berhenti merokok. Berhenti rokok. Sebab Kita- sebelum ni dah Kenapa? kurang kan. Dulu Dah kurang. ketagi lah. Kerap Ketagi. ambil. Kerap. Agak-agak berapa batang dalam sehari? Kotak tu 20 batang tu sehari lah habis. Kotak boleh habis sehari. Lepas tu ada beli lagi tak? Ada. Ada. Mungkin tak sampai kot satu kotak. Mungkin dalam sehari tu 2 kotak gitu. Okay, sekejap saya try cari buat dulu. Boleh. Jangan marah Tak kak, tahu. sabar kak. Okay Bang, ni ada sikit nikotin gum. Okay. Okay, tengok bang. Tengok dulu, saya tengok dulu. Okay, sini untuk yang ni 4 mg nikotin dia. Okay. So yang ni untuk orang kata perokok tegar lah. Macam abang boleh berhenti lah. Okay, cara penggunaan dia. Okay, sini ada 10 biji. 10 Okay. tablet senang cerita. Abang boleh habiskan 6 hingga 12 tablet sehari. Sekali makan. Bukan sehari makan. Selama Bukan apa? sekali makan. Lepas tu? Contoh lah, lepas makan ni rasa nak isap rokok, boleh ambil sebiji. Kiranya makan bila rasa nak merokok lah. Biar rasa rokok, ambil. Tapi pastikan jangan lebih daripada 24 biji. Okay, sehari. Oh. Okay, faham. Okay. So, apa dia punya macam kesepingan dia lah tu. Yang ni ada orang tak tahu. Kadang seronok ambil bang. Bila contoh dia kena, bila abang nak makan, Okay. abang selalu kata isap-isap kunyah-kunyah dia kan. Dia jadi macam ni lah, sakit rahang. Oh, sini. Sini Okay. rahang ni dah sakit. Tu yang tak nice lah. Okay, Yang faham. kedua, Yang kedua. boleh pening kepala. Sakit kepala. Tu bahaya bang. Bahaya. Kiranya makan ni tak boleh macam memandu lah. Lagi tak boleh bang. Tak boleh. Tak boleh. Kalau memandu, Dah pergi abang tanya. Kena tengah panas pula bang, cuaca sekarang teruk bang. Tak boleh. Tak boleh lah. So, makan ni sehari pastikan tak lebih 24 biji lah. Pastikan tak lebih 24 biji. Okay. Agak berkesan tak buat ni bang? Abang mestilah pesan bang, kalau tak saya tak jual bang. Okay. Barang baik je bang. Okay, mana baik kan? Laku keras, gentle bang, tak berat bang. Okay. Saya ambil ni. Ambil Ambil. Buat tu mantul babe. Tu kau tengok tu. Gila, belum betul tau. Tu kau tengok, gentle mantul. Mana buat ni? Tu yang sebelah dia tu. Woi, curi tulang ke? Okay, datang ke farmasi idaman. Apa yang saya bantu? Kawan saya ni dah batuk 2 minggu. So saya tanya ubat apa yang sesuai untuk dia. Okay, dekat sini saya ada 2 ubat. Saya suggest 2 ubat ni, saya suggest yang ni. Buat betul ni. Macam mana cara pengambilan ubat ni? Sini nak ambil. Yes. Yang ni. Yang ni juga ni tak nak. Tak apalah yang itu. Okay. Cara ubat ni 4 jam akak kena makan sekali. Lepas tu tak boleh makan tak cukup waktu lah. Dia punya side effect, kalau akak makan berlebihan benda ni, lagi akak jadi muan, lagi akak jadi pening-pening macam tu. Kalau ketagih? Kalau ketagih? Kalau ketagih, benda ni dia akan merosakkan akak punya buah pinggang. Lepas tu dengan jantung lah, rosak yang teruk. Okay, kalau macam tu saya nak cuba ubat ni dululah. Oh, kau nak cuba ubat ni Okay, ni serius nak ambil? Boleh lah. Boleh. Okay, Kak. Berapa harga ubat batuk tu ya? Buat batuk ni. Kawasan 15, 32, 44, 326. Main-main ya awak ni. RM15 je. Hai, Assalamualaikum. Saya Muhammad Najib Gembar bin Zaidi sebagai ahli farmasi 1. Hai, saya Nurul Farliana binti Zozi sebagai ahli farmasi 2. Hai, saya Nurul Syana binti Rahizat. Saya sebagai ahli farmasi 3. Hai, saya Rafidah binti Muhammad Radhi sebagai ahli farmasi keempat. Hai, Assalamualaikum. Nama saya Muhammad Abdul Syazal Bersya. Saya sebagai ahli farmasi kelima. Hai, saya Muhammad Hanif bin Muhammad Syed. Saya ada pegang 2 watak. Satu sebagai Pak Cik Mat, yang kedua sebagai Datuk Borhan. Hai, nama saya Nurul Syana binti Mazriz. Saya memegang watak sebagai anak kepada Pak Cik Mat, isteri kepada Datuk Burhan dan juga seorang Datuk Jimo.
motherfucking Eagle Double G. Fireflies, a million little pieces, feeds the dying light, and brings me back to life. Okay. Ambil tekan Umit. Kakak bila habis cakap, lepas tu Hans, okay, dia akan rekod balik. Pilih Ali ni. Hey, Okay. formasi idaman. Tapi kalau Okay. Kan komplikasi yang tak boleh. Dompet Syasha dalam tu. Ubah jap. Nuri punya dalam ni. Ubah tu kabut. Berubah lah. Kuliner lagi. Ubah tu kabut. Oh, itu orang ini ada lagi. Ini mesti cerai dah. Ah! Hai, Assalamualaikum. Saya Muhammad Najib bin Zaidi. Sebagai ahli Mutawif. Saya Allah Akbar. Nama saya Nurul Hussein Abdul Masri. Saya memegang watak anak kepada Pak Cik Mat dan juga isteri kepada yang kedua, Datuk Manya. Ni bukan awak balik. Aku tak mau pada lain. Ya. Ya, dengan anak tengah berborak apa aku tak tahu. Ni pakcik Ifsa, Allah baiknya anak dia. Allah, kenapa? Ini bukan cakap saya tak boleh minum tu. Dia okey. Ini Tolong. baik. Mat. Menduk. Mana tengok ni. So, dia nak ambil ni. Satu je. Boleh tapi free. 10. Kita ada duit nak beli. Satu je kak. Yang tunjukkan lelaki kak. Nanti dia buat ketum kak.